ila nabi muhammadin mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ka fatil anbiya wal mursalin wal jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa khususan ila hadratin asy-syekh ibnu al askandari نشهد الله اليوم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال مصنف رحم الله تعالى في كتابه "دال اداله معرفه segala orang yang arif dengan diri mereka itu dan dengan barang yang atasnya daripada iftikhar kepada Tuhannya yang aziz jabbar dan dengan khadar barang yang tahqiq kepada mereka itu maka yang demikian itu dari dalam diri mereka itu adalah makrifah mereka itu pada Allah azza wajalla seperti yang datang dalam khabar barang siapa mengenal akan dirinya maka mengenal akan tuhannya maka kerana demikian itu adalah orang yang arif itu tiada bercerai dengan dia idh nah, tiror ani kita sambung lagi berkaitan dengan apa yang disebut makna kata hajat atau keperluan manusia kepada Allah Ta'ala. Bukan surat 66 lah. 66, dua daripada bawah. Yang ada kitab lah. Bukan surat 66, dua daripada bawah. Jadi gulungan makna kata yang berhajat kepada Allah ini dipanggil gulungan idtirat. Iqtirak ni amat berhajat kepada Allah Berhajat kepada Allah ni merupakan sifat sejati yang ada pada manusia, makhluk Sifat yang naluri Yang ada pada diri manusia Cuma manusia ni kadang-kadang dia rasa berhajat kepada Allah Kadang-kadang dia tak rasa berhajat Orang awam ni Bila main sempit baru ingat Tuhan Baru berhajat kepada Tuhan Bila main sempit Kalau dia makna kata dia selesa Dia lupa dah Wa iza ghasyiyahum qazzulali Da'awullah mukhlisina Bila mereka dilambung oleh ombak Laksana awan yang bergulung sana bukit Allah maka mereka akan berdoa pada Allah mukhlisina dalam keadaan ikhlas beragama dia tak nampak orang lain lah boleh tolong dia Allah dia naik boat sampan ombak mai besar-besar gunung tu bergulung-gulung amat satu nak panggil siapa Allah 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 dia kat panggil Allah Falamma najau ilal birri tapi bila dia selamat ke pantai diselamatkan oleh Allah taala faminhum muqtasid sikit saja yang ikut jalan yang betul sikit saja yang ikut jalan yang betul masa kena tu oh dia memang mengadu sungguh berhajat sungguh pada Allah bila suasana jadi tenang dia kembali pada jalan lama dia. Ini orang awam kebanyakan manusia. Masa sempit, masa susah baru ingat Tuhan. Masa senang dia lupa. Tapi bagi para arifin tak macam tu. Bila-bila pun hatinya sentiasa bergantung kepada Allah. Dia rasa tak mampu aku nak meneruskan pernafasan aku ni. Melainkan Allah. Tak boleh aku nak meneruskan penglihatan mata aku ni Melainkan Allah yang bagi melihat Setiap kehidupan dia, panjang hidup dia Sentiasa dia berhajat kepada Allah Antumul fuqara'u ilallah Wallahu al-ghaniyul Kata Allah Kamu tu semua fakir Semua berhajat kepada Allah Allah tu Tuhan yang maha kaya Lagi terpuji Tuhan tak berhajat kita Kita ni yang berhajat pada Allah Allahus somat Allah tu somat Apa makna somat? Semua makhluk berhajat kat dia Nak buat apa pun Tanpa izin Allah takkan berlaku Perasaan tu yang yang tak ada pada kita ni Yang kita nak bagi ada Kerana kita akan jumpa satu masa tuan-tuan yang kita amat berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala tak kira siapa bila masa dia, masa nak mati ya bila nyawa nak tercabut tuan, -tuan nampak siapa tuan, tuan nampak tuan ni ya? tak nampak orang lain lah ya? laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqo wa aku minas salihin Ya Allah kalau kau panjangkan sikit umur aku Aku nak sedekah Aku nak jadi orang baik Aku nak pergi masjid Aku nak mengaji Masa nak, masa nak mati Semua orang akan rasa ni Masa tu baru dia nampak Tak ada siapa boleh tolong dia Melainkan Allah Ta'ala Tapi para arifin Dia sentiasa merasai Berharap kepada Allah hatinya sentiasa bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Tambah zaman lah ni teknologi moden. Kita nak pergi mana? Nak pergi satu tempat, ada ingat Tuhan tak? Masuk kereta ingat Tuhan. Dah ingat kereta lah, kereta boleh bawa sampai sana. Dia tak? Dulu-dulu ada juga. Masa saya kecil-kecil dulu, pak saya nak bawa saya pergi lumut. Naik sampan buh layak. Nak tolak tu boleh tengok dulu, angin macam mana. Ayat pasang ke surut ke angin tiup ke mana Dah pasang layak berdoa lagi tu Minta Allah sampaikan ke lumut Lah ada ke tu Layak dikit, naik buat hey, 15 minit sampai ah. <tulah> Ada tak? teknologi moden ni Tak tak salah Tapi kita dah Sedap tak sedap Dah hilang pergantungan hati Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tak? Teknologi tak salah kita tu. Hati kita tu Tapi kita kena ingat. Satu hari kita akan makna kata berhajat sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Tapi para arifin tak. Belum dia mati masa hidup dia hatinya bergantung kuat kepada Allah Taala. Ya. Sebab tu mereka sentiasa berdoa kepada Allah Taala. Dan adalah ada ma'rifah. Ma Segala orang yang arif Apa makrifah mengenai Tuhan Ma'rifatullah Kenai Tuhan dengan sebenak-benak kenai Dan Wallahu khalaqakum Allah jadikan kamu Allah jadikan perbuatan kamu Saya bercakap ni Allah bagi bercakap saya takkan mampu bercakap Tuan-tuan tak mampu mendengar Tuan-tuan tak mampu duduk Semua Allah Wallahu khalaqakum Allah jadikan kamu Wa ma tak malun Dan Allah jadikan perbuatan kamu Kita tak boleh mapai Melainkan Allah Tak boleh mendengar Melainkan Allah Tak boleh melihat Melainkan Allah Tak boleh berkata-kata Melainkan Allah Tak boleh bergerak Melainkan Allah La tataharraku zarratun illa biiznillah takkan bergerak satu zarah melainkan dengan izin Allah. Orang yang betul-betul kenal dia akan tawaduk, dia takkan sombong. Kalau dia ada kekayaan bukan milik aku, Allah bagi. Aku pandai bukan aku, Allah bagi. Semua hak Allah. Aku pinjamnya. Maka sebab itu orang yang kenal Allah dia tak sombong dengan ilmu dia tak sombong dengan harta dia tak sombong dengan kuasa dia sebab dia sedap yang dia ada kat dia ni majas pinjam saja bukan hakiki kalau kita pinjam kereta kawan balik kampung nak sombong Allah kereta pun pinjam <laughs> yang kita sombong ni bila kita kata kita punya tak ingat Tuhan bagi ha. <laughs> Ah ha, kan orang yang tak kenal Tuhan dia akan sombong orang kenal Tuhan dia akan tawaduk ha. Jadi makrifah mengenai Allah segala orang yang arif orang yang benar-benar makna kata mengenai ada ada ilmu yakin ada ainul yakin ini popo arif ni Hakul yakin kamalul yakin yakin sungguh-sungguh tahu Sungguh-sungguh. <laughs> dia dia tahu apa? Yaitu dengan diri mereka itu. Dia kenai diri dia. Dia kenai diri dia apa? Diri dia fuqara. Antumul fuqara, aku ni fakir. Wallahu al-ghaniyyul Dia kenai Allah tu yang kaya. Dia kenal Allah fakir, dia kenal Allah kaya. Dia kenal dia ni lemah, dia tahu Allah tu yang berkuasa. Dia kenal diri dia serba hina, dia kenal Allah yang maha mulia. Yang hebat-hebat semua Tuhan punya. Yang leke-leke, yang tu aku punya. tu <tutuh> baru kenal. Kalau cakap semua tu tak kenal. Hang kenal aku sebab. Eh, cakap. Cara cakap tu pun dah nampak dah. Hang kena aku sabar Ha, oh, aku punya percaya. Ha ah, tu sombong. Tak kenal diri. Hang mati pun orang tahu. Jadi mayat. Orang tak angkat hang masuk kubur, ha, hang duduk tentulah busuk. Kita akan mati. Hang kuat sangat, bergoleklah pergi masuk kubur. Oh. <laughs> Mana boleh orang lain angkat. Orang lain usung. Ha, nak pakai pakaian pun tak boleh Nak mandi pun tak boleh Orang lain mandikan Orang lain pakai ikan dengan sombong sangat ha, Ingat mati baru, baru tahu ha, Ada orang dia bangga dengan segak dia Saya hari tu pergi balai polis Ada hal sikitlah. Polis cerita kat saya Ustaz baca tak surat hari ni Dia ya, kata saya jarang baca surat bak. Keluar surat bak, muka depan Kan seorang budak perempuan budaknya segak hilang tiga hari tiga hari eh, seminggu hilang seminggu hilang polis cari rata cerok tak jumpa hari itu orang jumpa dia duduk dalam guni orang buah dalam guni mayat dia lempak tepi jalan nak pergi teluk rubiah teluk rubiah ni satu kawasan pantai lah dekat dengan manjung polis cakap saya orang jumpa Bukak-bukak busuk nak mempun Muka berulat, daging berulat, habis badan berulat. Yang kata muka serak arul. Dah mati macam tu berulat. Ha <tuh> tu lah. Ha action lah. Kita ni siapa ha? Kalau kita kenal diri kita, tuntutan kita takkan sombong. Ha. Jadi para arif ini, mereka makrifah itu dia kenal hakikat diri dia. Serba lemah, daif, miskin, fakir. Ha. Dan barang atasnya daripada iftiqor. Iftiqor ni berhajat kepada Allah. Fakir, kamu tu fakir. Kamu tu berhajat kepada Allah kamu tu memerlukan Allah. Nah. Iftiqar berhajat kepada Tuhannya yang Azizul Jabbar, Maha perkasa, maha hebat, maha gagah. Allah tu Azizun. Aziz. Maha kuat. Jabbar. Kita ni lemah. Allah tu Qadir. Berkuasa kita ni makhdurnya dikuasai. Allah tu Al-Khahar. Kita ni makhur dia. Kita ni ibarat hawa di udara. Kalau ditiup ke utara, utara lah kita. Tiup ke selatan, selatan lah kita. Tiup kiri, kiri lah kita. Tiup ke, kan, ke, kanan, kanan lah kita. Kita tak ada haula, tak ada kuwata. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu hakikat diri kita. Tak ada haula, tak ada quwwata. Apa pun tak ada. Allah bagi ada. Allah jadikan kita, Allah jadikan perbuatan kita. Semua daripada Allah. Pendengaran, penglihatan. Kadang-kadang Allah tarik bagi kita sedap. Benda yang kita makna kata nikmat antara nikmat yang besar kita berak dengan lawas. Allah jadikan sistem usus berjalan lancar. Kadang-kadang kita pergi melawat sahabat kita sakit di hospital, kena kanser usus. Nak berak payah tuan. Mungkin berak ni kita ingat benda kecil, ha, tak kena penyakit berak tak apa. Kena penyakit usus nak berak tak boleh. Aduh. Ha. Busuk tu keluar ke mulut. Makan, dia jadi tarik proses. Nak keluar tak boleh. Keluar angin yang ke mulut. Perut ni tuan yang tahu kembung. Ho, jangan buat pasal. Orang yang Allah bagi nikmat pernapasan. Tapi tengoklah. Orang yang sesak nafas tu. Oh. Buah pinggang. Tengok pula orang sakit buah pinggang. Kena cuci dialisis. Ho. Oh kasna unda semua yang ada pada kita ni semua Allah jadikan bukan sekak Allah jadi Allah tadbir apa yang berlaku di diri kita ni walazi qalaqa sab'a <Sang> samawati wa minal ardi mislahunna yatanzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir Allah menjadikan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Allah takdir semua makhluknya antara langit dan bumi. Semua Allah. Tak ada ikan dalam laut. Semut dalam lubang. Semua ditakbir oleh Allah. Oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Untuk apa? Dita'lamu anna Allah ala kulli sya'in khadir. Supaya kamu tahu Allah amat berkuasa. Yang berkuasa menjalankan semua Allah kita tak ada haula tak ada quwata. Sebab itu orang lagi kenai Tuhan lagi merendah diri. Lagi tawaduk. Ha -ha. Ha. bila kenai Tuhan dia jadi hamba yang tawaduk. Jadi dia kenai dia ni amat berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang Azizul Jabbar dengan kadar barang yang tahqiq kepada mereka itu. Sejauh mana dia kenal diri dia mengikut apa yang Allah bagi kepada dia makrifah. Lagi tinggi makrifah, lagi rendahlah diri dia rasa. Karena makrifah ni dia mewajibi, mewajibkan abu dia mewajibkan ubudiah. Lagi tinggi kenal Tuhan, lagi takut dia pada Tuhan. Lagi tinggi makrifat dia, lagi kuat ibadat dia kepada Allah. Lagi tinggi makrifah pada Allah, lagi tinggi harap dia kepada Allah. Tok guru saya kata, makrifat ni ibarat kiambang. Kiambang dalam ayat. Tinggi ayat, tinggilah kiambang. Rendah ayat, rendahlah kiambang. Tinggi makrifah, tinggilah ibadat orang satu orang tu lagi kuat dia kena tuan lagi kuat makrifah dia saya nak buat contoh makrifah ni tuan-tuan katalah orang bagi tahu kita di balik bukit ada api ada bukit kat lah sini bukit awak bukit kau semang ada bukit kita duduk belah sini api duduk belah sana bukit kan jadi orang mehebat dengan kita Ustaz, tadi saya nak main sini tadi, selalu kat situ tadi. Kan, dekat Sungai Lembu, apa Lembu tu. Saya nampak api ustaz besar. Api di Sungai Lembu tu, Sungai Lembu nama. Kan. Duduk sini tak nampak, kena panjat bukit atau bukit baru nampak sebab dia duduk belah sana. Kan, duduk belah sana. Jadi orang main cerita kat saya, kat kita. Orang ni cerita, orang ni cerita, ramai sangat pakai cerita. Kita percaya tak? Kita percaya. Hang tengok api? Tak tengok. Macam mana boleh percaya? Orang cerita. Karena yang cerita tu ramai sangat. Maka khabar tu namanya khabar mutawatir. Kita pun percaya dengan cerita orang. Itu namanya ilmu yakin. Yakin dah. Tapi setakat Ilmu. Tak tengok dengan mata kepala. Kalau tuan-tuan duduk di rumah. Sampai bila pun ilmu yakin. Tuan-tuan percaya -tuan tak di Mekah ada Baitullah? Percaya kan? Tengok. Tak pernah tengok sebab tak nak pergi. Habis pasal apa? Percaya. Orang balik Mekah semua cerita. Ada-ada orang balik Mekah cerita. Hantar. Aku pergi Mekah. Tak nampak pun Baitullah. Hahaha. Ah ha, ni pi mana? Ah ha, Mekah ke pi London? Ha. Orang bercerita kat kita di Mekah ada Allah. Kita yakin, yakin kita namanya ilmu yakin. Dia tak? untuk mendapat keyakinan yang lebih tinggi tuan-tuan kena tarik tuan-tuan kena berjalan ambil motor keluar rumah naik motor start bila sampai ke bukit tu, sampai kaki bukit. Sampai kaki bukit tuan-tuan nampak apa? Tuan-tuan nampak asap. Di puncak bukit nampak asap. Banyak asap duk naik. Tuan-tuan yakin tak balik bukit ada api? Lagi yakin. Pasal asap dalil ada api. Maknanya bila tuan-tuan berjalan menuju ke bukit keyakinan tuan-tuan lagi tinggi Famankan man kana liqa rabbih falyamal amalan salihan siapa bercita nak berjumpa dengan Allah hendaklah dia mengerjakan amal yang soleh amal soleh tu jalan untuk capai makrifah dipanggil tariq atau salik Orang yang berjalan Untuk mencapai makrifah yang tinggi Dengan beribadat kepada Allah Saya rasa tuan-tuan pun dapat rasa alami Benda ni Tuan-tuan yakin tak dosa pahala? Yakin Mungkin kita mengalami dua keadaan Dua keadaan Dulu kita tak peduli Dengan ibadat Semayang kah, masjid kah, mengaji kah Bukan urusan kita Ketika itu kalau tuan-tuan tinggal sembahyang Rasa apa? Tak rasa apa-apa Bila tinggal sembahyang tak rasa apa Makna makrifah tuan-tuan iman tuan-tuan cukup lemah ha? Cukup lemah Karena orang lagi kenal Tuhan Lagi takut kat Tuhan Tinggal perintah Tuhan mesti takut Tapi kita tinggal perintah Tuhan Tak rasa takut Mungkin masa muda kita bawa budak perempuan, bukan bini kita. Bukan tak bukan tak kena mengenang kita. Kita bawa naik motor, rasa bersalah tak? Duduk dengan dia berdua-dua tempat sunyi, rasa salah tak? Tak rasa salah. Mana iman kita masa tu cukup lemah tuan-tuan. Tapi bila kita dah berubah, kita mula semayang, ha? kita mula dah apa nama, mengaji buat ibadat tinggal semayang rasa bersalah tak ada seorang budak muda sembang dengan saya di masjid apa seberang seberang jaya dia kata ustaz ustaz kata betul dia kata saya dulu tak semayang tak rasa apa bila dia dah berubah baru ni dia kata dia balik daripada Pulau Pinang lepas kerja tak semayang asak ni sampai jambatan jem Pukul enam tak semayang asal hari Tuhan saja yang hati saya Ustaz Berpeluh ni Punya takut ha. Sampai sampai seberang Seberang jaya masjid tu Pukul tujuh dah Tinggal lima minit lagi Kelah kabut semayang asal Pes mayang asal Saya kata perasaan tu dulu ada tak? Tak ada ha, tu. Maknanya bila kita buat ibadat Allah angkat iman kita sebab ibadat ni baja bagi iman. Jangan buat maksiat. Maksiat ni racun bagi iman. Sampai kaki bukit, kita nampak asap. Yakin kita lagi kuat. Balik bukit ada api. Tuan-tuan panjat sampai puncak bukit. Tuan-tuan tengok sebelah sana ada apa? Ada api. Warna api. Besar mana api? kecik ke besar ke merah ke biru ke Tuan-tuan nampak mata kepala itu nama Ainul yakin Tuan-tuan sebelum mati Allah buka Tuan-tuan bagi Tuan-tuan yakin sungguh-sungguh Kalau Tuan-tuan nak tuju syurga kalau dipilih ahli syurga Tuan-tuan nampak dah bentuk syurga itu Kalau kita ni ahli neraka kita nampak dah neraka tu Allah buka bila kita sampai sepadan dunia akhirat fakashafna an karita aka fa kami buka hijab yang selama ni kamu tak nampak pandang atas nampak langit tak nampak apa balik langit tak nampak tapi hari kita nak mati Allah buka tuan-tuan fakasyafna an -tuan. karita aka fa basarukal Buka surah Qaf ayat 22. Kami buka penglihatan mereka hari itu amat tajam. Ho. Masa itu tuan-tuan kalau kita ahli neraka menyesal ya amat sangat. Kalau kita ahli syurga seronok ya amat sangat. Begitulah dinamakan Ainul Yakin. Yakin dengan Ain dengan mata kepala. Tuan-tuan dah nampak itu nama Ainul Yaqin. Tuan-tuan tak puas hati. Tuan-tuan pi dekat dengan api. Tuan-tuan terasa panas bahang api. Itulah hakul yakin. Yakin dengan sebenar-benarnya yang api itu panas. Tapi para arifin walaupun depa belum mati, depa hidup di dunia tapi Allah bagi mereka hakul yakin dengan maksiat mereka cukup takut tuan-tuan. Jangan kata nak buat, nak dekat pun tak berani. Bagi mereka maksiat tu laksana api yang panas akan bakar mereka. Jangan kata nak buat, nak dekat pun tak berani. Allah buka bagi mereka pintu syurga, bagi mereka nampak nikmat-nikmat syurga tuan-tuan. Yakin dengan syurga. Mereka begitu Tomo melakukan taat to kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk mendapat kebahagiaan tadi, ni yang dikata para arifin. Para arifin ini mengikut anugerah Allah, ikut tahqiq mereka itu. Keyakinan mereka itu, yang tidak nak yakin, dia tak nampak pun setiap saat melainkan dia di dalam kuasa Allah. Aku tak boleh makan melainkan Allah bagi makan, tak boleh bernafas melainkan Allah bagi nafas, aku tak boleh tidur melainkan Allah bagi tidur, aku tak boleh sihat melainkan Allah. Allah, Allah, Allah. Di nampak Allah saja di mata hati mereka itu. Ani para arifin. Maka yang demikian itu dalam diri mereka itu makrifah mereka itu pada Allah Taala. Bagi diri dia dia kenai Apa yang berlaku terhadap diri dia Semua Allah Ta'ala Daripada Allah Sekecik-kecik Sampai sebesar-besar Mereka kenai diri mereka Siapa diri mereka? Mereka Pukara'u ilallah Mereka fakir Berhajat kepada Allah Ta'ala ha, Jadi mereka ni kenai diri mereka seperti yang datang dalam khabar Barang siapa mengenal akan dirinya Maka mengenal akan Tuhannya Man arafa nafsahu Fakat arafa rabbah Sekian sebagiannya kata khabar Makna hadis Ada yang kata bukan hadis Ada yang kata ini kata-kata Ibn Abbas Tetapi ikut Imam Nawawi dia kata ini perkataan Yahya bin Muaz Ar-Razi. As-Sufi, Tsali Sufi. Man arafa nafsuhu fakat arafa Kata Imam Nawawi bukan hadis, kata-kata Yahya bin Muaz. Dia ambil daripada mafhum hadis. Lepas hadis tu lain. Dia ambil mafhum maksud dia. Hadis tu berbunyi macam ni. A'rafukum birabbi A'rafukum binafsi ha. <coughs> mengenallah kamu bagi Tuhannya Maka mengenallah kamu bagi diri kamu Kalau kita kenal makna kata dengan Tuhan Maka baru kita kenal diri kita siapa Orang yang sebenar-benar kenal Allah Dia akan kenal diri dia Sebenar-benar diri dia Siapa yang betul-betul kenal Tuhan Maha Kuasa Baru dia kenal diri dia lemah Kalau dia betul-betul kenal Allah itu Maha Kaya Dia betul-betul kenal yang diri dia miskin Lagi tak kenal Tuhan berkuasa Tama itulah kita doa kita pun kuat macam Tuhan juga <laughs> Ambil benda itu Maka kata Yahya bin Mu'az al-Razi ar Arab, apa Arab Arab tu Rabbi Bi Rabbi kenai aku akan tuhanku man arafa nafsahu faqad arafa rabbah siapa kenai akan diri dia barulah dikenai akan tuhan dia makhum daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam mengikut kata Yahya bin bil muaz arrazi ah ha, itu di antara perbincangan ulama hadis lah ha. jadi siapa kenai akan tuhan dia barulah kenal dia akan Allah kenal akan diri dia baru dia kenal akan Allah Subhanahu wa taala kerana yang demikian itu adalah orang yang arif itu tiada bercerai dengan dia idtirar makna orang arif ni dia sentiasa rasa diri dia idtirar idtirar ni amat perlukan Tuhan Gulungan ini panggil mutbar gulungan muqtar seperti yang berlaku pada Nabi Musa AS belakang dia Fir'aun duk hambat dia nak bunuh dia depan dia laut laut merah nak lari pi mana pusing belakang Fir'aun tunggu maju maju ke depan laut masa tu dia dah kancing tak tahu nak pi mana itu panggil gulungan muqtar. Biasanya gulungan muqtar ni bila dia menadah tangan ke langit, insya-Allah akan datang pertolongan Allah Taala. Kata semua ulama, apabila Allah Taala nak memakbulkan doa seorang hamba, dijadikan hamba itu muqtar. Cukup mustahak. Masa itulah datang pertolongan Allah. Allah suruh Nabi Musa ambil tongkat belah laut pukul di laut laut jadi darat menyelamatkan Nabi Musa boleh seberang pergi belah sana elok Nabi Musa sampai sana Fir'aun ikut belakang ni duduk tengah laut kata oleh sekali jadi balik laut lemah habis Fir'aun macam berlaku pada Siti Hajar yang amat perlukan ayat anak dia Ismail terlampau dahaga Ayat tak ada Dia cuba cari Berlari-lari Sapa marwah Maruah, maruah sapa Itu panggil gulungan Muqtar Maka Allah makbulkan doa dia Ketika dia amat muqtar Amat memerlukan. Itu dipanggil gulungan ni Gulungan muqtar Mereka tak bercerai Dengan Izzatirat Sentiasa hatinya tu Izzatirat Bergantung Berhajat sangat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita macam kita ni dia datang juga iztirar tu. Tapi masa-masa tertentu. Patu kita kadang-kadang ingat kat Tuhan, kadang-kadang lupa. Tapi para arifin bagi mereka sentiasa rasa muqtar, rasa iztirar tu sentiasa kat depa. dan hidup depa tu sentiasa bergantung hati kepada Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Tak macam kita. Kita ni kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Ha? Ni baru ni di Kerian. Di Perak, di Kerian. Kerian ni belah utara Perak lah. Baik muntak, bagan serai. Padi mereka diserang oleh tikui. Sekarang ni. Selalu dia kata kat saya, Ustaz, kita dapat tiga tan, empat tan. Musim lalu ustaz dapat 150 kilo Benda macam tu penyaluan 150 kilo. Nak bayar apa? Bayar duit traktor pun tak lepas. Ha. ha. Masa tu mayanglah hajat minta doa pada Allah Taala. Ibnu Athaq kata apa? Yang meletakkan dia saja boleh angkat. Yang mendatangkan bala bencana ni dia saja boleh angkat balik bala bencana tu. Siapa yang mendatangkan? Allah. Allah datangkan ujian bala pada orang beriman. Nak menyedarkan orang beriman. Mungkin ada silap kita. Saya ketika dulu tuan-tuan duduk di Kedah. Dan duduk di Kedah. Kemarau. Serang, kemarau, serang. Habis benda orang. Bukan salah apa Ada sebagian orang tak keluar zakat Allah turunkan bala Bala tu turun Bukan kena dekat orang tak keluar zakat saja Dia kena habis Tu imam keluar zakat pun kena Tok guru keluar zakat pun kena Ada orang keluar tak keluar zakat Kena apa habis wa <tuh> taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassah Takut oleh kamu bala bencana Bukan kena orang buat jahat saja Dia kena ke semua nah, Itu yang kita takut tu Atau zakat keluar tak cukup Padi dia kena curi Hari tu saya pagi-pagi nak pergi kerja Jiran saya sebelah rumah Dia riuh rendah, dia bisin Awak ditanya ada Hantau sidik Awak Kawak curi padi aku dua guni <laughs> Bukan sangat curi padi aku. Curi gerek sekali. Gerek basikal dia tu ada bawa rumah. Rumah dia tinggi. Padi tu bubuh bawah rumah. Kira-kira pagi tu tak cukup dua guni. Pencuri curi dua guni. Dua guni padi dengan basikal-basikal sekali dia curi. Petang tu saya balik kerja. Saya dengar ada bising lagi. Pam, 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 pam. Awak saja. Huh. Dah lah curi padi aku. Curi gerak aku. Sampai kat bendang tu. Dia pergi sorok gerak basikal tu. Dalam jerami. Dia sumat lah jerami. Mai dia pergi bakar jerami. <laughs> dia bakar jerami dia. Bakar-bakar sedap-sedap. Basikal tiga rangka kena bakar. Dia sendiri bakar. Saya macam gelap. Dia marah kat saya. Saya tanya. Berapa dapat kali ni? Benda, padi, 200 guni. Keluar zakat ke Keluar dah. Berapa guni? 5 guni. 200 guni, zakat 5 guni. Ni mazhab mana pula ni? Yang kita tahu, kalau 200, 20 guni lah. Ni 5 guni, patutlah kawak curi. Dia marah kat saya. Keluar zakat tak betul. Ha. Mencuri-curi ya. Aduh, tak tahulah tuan-tuan. Jadi bagi orang beriman bila kita buat silap Allah tegur kita. Dan supaya apa kita sedar, kita kembali ke jalan yang betul. Ha. Ha. Jadi orang arif ini tak bercerai pada iktiraf. Dan kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Barang Barangsiapa mengenal akan dirinya, maka sesungguhnya mengenal akan Tuhannya. Ha. Man arafa nafsuhu faqad arafa rabbah. Jadi pensyarah, orang yang syarah kita ikam ni kata, ini merupakan kata-kata Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Man arafa nafsuhu faqad arafa rabbah. Kata-kata Ibnu Abbas Ha. Tapi kata Imam Nawawi itu kata-kata Yahya bin Muaz Ar-Razi. Al Wallahu alam. Mungkin kata-kata ni masyhur, ramai orang cakap. Orang ni pun kata, orang ni pun kata. Okeylah tu. <tuh> Artinya barang siapa mengenal akan dirinya dengan bersifat kurang, sifat kurang, tak sempurna, sifat kita lah lemah miskin fakir jahil semua sifat kita ha sifat tuhan lawan tu kita lemah tuhan maha kuasa kita jahil Allah taala tu berilmu alim kan ha alim ha yang leke-leke, semua duduk kat kita yang hebat-hebat semua duk kat Tuhan Bila kita kenal diri kita serba kelekehan Baru kita kenal Tuhan hebat Lagi kita duk kata kita pun hebat juga <laughs> Kita tak kenal Tuhan ya? Uh, yang lekeh-lekeh duduk kat kita Yang hebat-hebat duk kat Tuhan uh, Jangan bansakan sifat ketuhanan tu kepada makhluk tak ada yang bersifat dengan sifat ketuhanan melainkan Allah. Apa sifat ketuhanan? Sifat kesempurnaan, kamalat. Tidak ada yang bersifat dengan sifat kamalat, sifat kesempurnaan melainkan Allah. Kita sebut la ilaha illallah. Ha baru betul. Sebut dia la ilallah tapi doa asal diri hebat. Kan? Ha? Kami buatlah kami bertukar. Oh, oh. kami kami aku. Oh sifat keakuan. Tak bolehlah macam tu. Kan? Ha, itu dia. Barang siapa mengenal akan dirinya bersifat kurang, maka mengenal akan Tuhannya dengan bersifat kamal, kamalat, sifat kesempurnaan. Ha, kan? Kalau kita segi cakap tu ada jugaklah. Tuhan berkuasa. Manusia berkuasa tak? Berkuasa. Tapi kuasa kita tak sama dengan kuasa Allah. Kuasa kita tak sama dengan kuasa Allah taala. Allah ni kuasanya taksir. Memberi bekas yang tak ada Tuhan boleh bagi ada. Kita boleh bagi ada yang tak ada. Buat yang tak ada. Depan kita tak ada rumput, buat rumput selai. Depan kita tak ada nyamuk, buat nyamuk selai. Nyamuk sekok. Depan kita tak ada padi, buat padi sebiji. Berkumpul satu dunia nak buat rumput selai, nak buat nyamuk sekok, nak buat padi sebiji, tak mampu. Apa yang Tuhan buat tak ada siapa boleh buat. Adalah dia buat kaki, kaki palsu. Buat mata-mata palsu. Buat tangan tanggal palsu. Buat gigi gigi palsu. <tongan> Siapa boleh buat gigi betul? Eh? Siapa pun tak boleh buat. <tongan> buat mata macam mata Tuhan buat. Ada <tongan> tak, tak boleh. Siapa pun tak boleh. Hanya Allah Subhanahu wa taala. <tongan> Fahamlah. Dan telah menceritakan Khusyairi daripada Syekh Syazili Syibli radhiyallahu anhuma bahawa mengunjung adalah mengunjunglah syekhnya Hadrami. Ya. Khusairi <coughs> cerita tok guru dia Syibli. Tok guru dia mengunjungi Syekh Hadrami. Tiap tiap hari Jumaat Tok guru dia ni tiap-tiap jumaat dok tiap pi ziarah Syekh Hadrami. Tiap-tiap jumaat. Dan katanya baginya pada satu hari satu hari Syekh Hadrami kata kepada Syekh Sibli Hai Abu Bakar ha, Itu kuniah gelaran dia Panggilan Abu Bakar Hai Abu Bakar jika ada melintas dalam hatimu Lain daripada Allah Ta'ala Daripada Jumaat kepada Jumaat Jangan engkau bilangkan datang engkau akan kami Syekh Sibli ni Duk ziarah cerita ni dicerita oleh anak murid Syekh Sibli Syekh Hushairi Dia cerita tok guru dia Tuk pergi ziarah Syekh Hadrami Tiap-tiap Jumaat Satu hari Syekh Hadrami kata dekat murid, apa Kata pada Tuk Guru Syibli ni Dia kata apa Dia kata Jangan engkau bilangkan Datang engkau akan kami Jangan duk kata Hang main kat aku ha, Jangan duk kata Hang tu main jumpa aku Maka bahawasanya Tiada datang sesuatu Daripadamu Bukan hang tu Berkuasa mai Allah yang datangkan Kamu mai Yang boleh mai ni Allah Dengan kuasa Allah Jangan bangsakan diri kamu Jangan kata Aku pergi jumpa Tok Syekh ni Kalau cakap macam tu jika engkau Dia kata Jangan engkau bilangkan Datang engkau akan kami Maka bahawasanya Tiada datang suatu daripada kami Aku tak ajak macam tu Kalau hang kata Aku pi rumah Syekh Hadrami Itu cakap hang Bukan cakap aku Aku tak pernah ajak lagu tu Yang aku duk ajak Bahawa hang boleh main jumpa aku Dengan izin Allah Ta'ala Ha. Kalau cakap biasa-biasa bolehlah. Saya main mengajak Masjid Pantai Janggul Ustaz. Ya. Ustaz malam tadi ustaz mengajak mana? Masjid Pantang Janggul Tapi hati saya kena kata saya boleh pergi mengajak Masjid Pantai Janggul dengan izin Allah. Allah yang bagi bukan saya. Tapi bila orang tanya, "Ustaz, malam tadi ustaz mengajak mana dengan izin Allah saya pergi mengajak tak payah lalu gitu tapi hati saya kena ingat Allah kalau Allah bagi kalau Allah tak bagi tak sampai tuan satu hari tuan pada tu Imam Ali ada lagi saya sampai dekat juru tu bukit enam daripada juru uh, eh, jurulah juru daripada tul juru main sini Berapa minit? Ya, sepuluh minit, ya. Tapi saya sampai sini pukul sembilan, tuan. Saya sampai-sampai orang bayar insyaAllah. Tengok. <tidak>? Saya ke Allah, Allah bagi sampai. Kalau Tuhan tak mahu bagi sampai, tak sampai. Itu hakikat. Saya memang nak pergi. Tapi pukul 6 dah pukul enam lah sampai Juru tu. Pukul enam. Dia tengok jam ke enam, tak apa awal lagi. Uh, mm. sampai di pukul sembilan dekat tiga jam tu oh. tertangkut itu dekat <tid> tiga jam sampai sini dah isya kuliah maghrib apa dah isya <tid> ha. Meniknya bukan kita Allah dengan kehendak Allah la qadirun alal haqiqati illallah tak ada yang berkuasa hakikatnya melainkan Allah sebab tu kita hati kita Kena sentiasa bergantung hati kepada Allah Ta'ala. Minta Allah sampaikan dengan selamat. Mungkin saya pernah cerita kepada tuan-tuan. Daripada pondok saya, di kampung gajah, sejam perjalanan. Paling lewat. Saya bertolak pukul 5 lepas main asap. Sampai beruai gila mengentuk sebab tu saya bawa kereta seorang. Masuk gelung pepuyu lagi mengentuk. Gelung pepuyu nak berhenti tak boleh sebab situ banyak orang kena rompak. Tempat sunyi, kebun sawit. Terus paksa perjalanan sampai simpang titik gantung. Sampai titik gantung tak lepih dah. Saya parking kereta tepi jalan bawa pokok besar. Silent handphone. Saya cadang lena orang 5 minit nak terus perjalanan. Tidak tidak tuan-tuan. Sedak sedak pukul 10 malam. Jaga-jaga eh gelap ni. Eh. Tengok jam pukul 10. Handphone 15 50 miss call. Orang panggil betubi-tubi. <laughs> Baru sedak diri. Ha ni. Baik tu bila kita nak buat satu kita kata insya Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika wada illa an yasha Allah Jangan kamu kata aku buat kerja ni esok jangan kata lagu tu Ustaz jangan lupa ustaz malam esok kuliah masjid Watan Janggoi insya Allah kata lagu tu Ni orang tanya ustaz malam esok kuliah Watan Janggoi boleh Tentu boleh Malaysia boleh tak boleh. <laughs> tak boleh cakap lagu tu. Wala taqulanna li syai'in inni ba'ilun zalika ghadan. Jangan kamu kata aku akan buat kerja ni besok. Jangan kata lagu tu kata Allah. Illa an Allah. Melainkan dengan istisna insya Allah. Biasakan insya Allah. Ha <laughs> ha Nah. Jadi makna kata jangan kata. Ha, kalau hang kata juga hang yang mai itu bukan daripada aku. Yang menyampaikan kamu duk ziarah aku setiap Jumaat Allah. Ha maksud jam tu. Dan jikalau engkau daripada orang yang alul makrifat maka jadikan iktirarmu berkekalan. Kalau kita maknanya nak jadikan diri kita orang yang betul-betul kena Tuhan itu tirat dalam tiap-tiap keadaan berkekalan bukan masa susah saja kita itu tirat rasa cemas nak bergantung hati kepada Allah bila kita cemas susah itu tak kena tiap-tiap masa bergantung hati kepada Allah nak mai masjid mengaji Minta doa Ya Allah Sampai kalau aku ke masjid ha, Kita nak pergi kerja pun begitu Nak buat apa pun begitu Minta kepada Allah Ta'ala Mudah Allah jayakan kerja kita Jadi kita secara tak langsung Sentiasa berdoa Dan bergantung hati kepada Allah Inilah dia dikatakan Gulungan musyahadah dan murah khabah. Musyahadah pandang hati tetap kepada Allah. Kalau Tuhan tak tolong tak upaya. Mangkit Allahu akbar. Usalli sunnat tahajudi rak'ataini lillahi taala. Saja aku sembahyang tahajud dua rakaat dengan apa? Dua rakaat kerana Allah taala. Allahu akbar. Pandang hati. Mulut Allah akbar. Badan diri betul. Hati lintas saja main tahajud dua rakaat kan Allah Ini semua daripada Allah. Baca doa kita. Baca Fatihah, baca surah sampai bagi salam. Daripada takbir sampai salam tahajud kita. Pandang mata hati dengan izin Allah. Kasih sayang Allah, anugerah Allah, pemberian Allah. Qul bi fadlillah wabirah matihi kata oleh Muhammad semayang yang mereka dirikan itu dengan anugerah Allah dengan kasih sayang Allah terasa di hati kita ini kasih sayang Allah kepada kita bercerau ya mata tuan daripada takbir sampai salam bercerau ya mata rokok Allah bagi kita rokok ada orang tak boleh rokok dia rokok sikit dia boleh banyak yang tak boleh kita duduk, ada orang tak boleh duduk, dia duduk atas bangku. Ada orang boleh berdiri betul, ada orang tak boleh berdiri betul. Jadi kita boleh buat semua dengan izin Allah, dengan kasih sayang Allah. Pandang hati lagu tu. Oh, bercerau ayat mata. ilat qurratu aini fi solah, Nabi kata. Dijadikan oleh Allah Taala ke atasku sejuk mata hatiku ketika mengerjakan semayang Mayang yang macam mana? Syuhud hati. Pandang hati kepada Allah. Namanya musyahadah. Fa'ilam takun tarahu wa innahu ya Kalau kamu tak mampu macam tu, ingat Allah sentiasa perhati kamu semayang. Kita takbir sampai salam, kita duk rasa yang Allah duk perhati kita. Duk lihat perbuatan-perbuatan kita. Duk mendengar bacaan-bacaan kita. Duk intai hati-hati kita. InsyaAllah. Haa, itu dia. dia. Jadi kita tak ada apa-apa. Jikalau engkau daripada orang yang alul makrifat, maka jadikan iktirarmu itu berkekalan. Bukan masa susah saja, sentiasa ingat yang kita ni sentiasa keadaan iktirar. Berhajat kepada Allah, perlukan Allah Taala. Dan hendaklah ada hemahmu. Hikmah ni cita-cita Cita-citamu -cita menuntut Allah Ta'ala Nak kita ni tuan-tuan hati kita sentiasa ingat Allah Bergantung hajat harap kepada Allah Yang berhajat pada Allah Jadikan cita kita, aku nak jadikan diri aku ni sentiasa bergantung pada Allah Di antara jalannya tuan-tuan sekalian Iaitu dengan kita sentiasa berzikir Ya yallazi ma amanu zikrullah zikran kathira. Zikirlah kamu kepada Allah dengan zikir yang banyak. Dan wazkuris marabbika. Sebutlah nama Tuhanmu. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Bukankah dengan berzikir jiwa kamu akan jadi tenang? Bila kita bergantung dengan Allah tenang tuan-tuan jiwa kita. Tak bimbang. Orang nak buat naya agak bapa itu urusan dia. Kita yakin kita sedang diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang ingat Allah tentuan dia tak akan buat maksiat. Orang yang sentiasa ingat Allah Taala ni sentiasa taat kepada Allah. Jadi mesti ada cita-cita kita, hemah kita nak menuntut supaya kita ni sentiasa ingat kepada Allah dan ketetapanmu kepada Allah Subhanahu wa taala tetap hati itu kepada Allah taala dan matimu pada Allah dan hidupmu pun pada Allah Subhanahu wa taala jadikan azam kita inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semayang kita, hati kita ingat Tuhan. Ibadat kita ingat Tuhan. Urusan hidup kita tak lupa Tuhan. Urusan mati kita pada Tuhan. Makna kita berhajat ibadat kita pada Tuhan. Kalau Tuhan tak tolong kita ibadat, kita tak mampu buat ibadat. Semayang kita bergantung hati pada Allah. Tolong ya Allah. Bagi aku kekuatan untuk mengerjakan ibadat Semayang Begitu urusan hidup kita Perniagaan kita Kerja buat kita Kita nak atur cara Islam Buat mengikut Allah reza Kalau Tuhan tak tolong Tak mampu kita nak buat Begitu juga mati kita Nak mati dalam Islam Wa la tamutunna illa wa antum muslimun jangan mati melainkan Islam tuan, -tuan nak mati dalam Islam tuan, tuan kena hidup dalam Islam tuan, tuan nak mati mengucap la ilaha illallah tuan, tuan hidup kena banyakkan zikir la ilaha illallah Alaiha nahya wa alaiha namut Macam mana tuan, tuan hidup macam itulah tuan, -tuan mati jadi kalau kita nak mati baik, hidup cara baik. Cara Islam, insya-Allah. Ha, jadi kita sentiasa mengharapkan Allah Taala daripada hidup sampai ke mati. Nak mati kita harap Allah Taala izinkan kita mengucap la ilaha illallah. Man akhiru kalamu la ilaha illallah dakalal jannah. Siapa akhir kalam dia La ilallah masuk syurga Bolehkah kita mengucap dua kalimat syahadah Kalau Tuhan tak tolong Harap pertolongan Allah Masuk kubur Kita berdepan dengan muka nakir Azab kubur Atau nikmat kubur Lagi mengharapkan pertolongan Allah Kubur tu sunyi tuan -tuan. Kita harap Allah hantar teman kita Yang bantu kita dalam kubur Mangkit pada masyar Ada yang pergi pada masyar merangkak Ada yang menyulok Ada yang menerap Ada macam ulak Ada macam bewak Macam-macam pesen tuan-tuan ha, -tuan. Kita mau Supaya kita dipermudahkan oleh Allah Di pada masyar nanti Melintas siratan mustaqim Tuan-tuan bayang Titian yang halus macam rambut Tajam macam pedang Bolehkah kita lepas melintas sirat al-mustaqim lagi sekali kita mengharapkan pertolongan Allah. Timbang dosa pahala. Siapa yang boleh memberatkan pahala kita, meringankan dosa kita kalau bukan Allah Taala. Kemuncaknya dua saja, syurga atau neraka. Yang menolong kita masuk syurga Allah. Yang mencampak kita neraka pun Allah Ta'ala juga Minta sungguh-sungguh lah Janganlah neraka Jangan buat pasal Jadi kita sentiasa Mengharapkan Allah Ta'ala Daripada dunia sampai akhirat Baik itulah kita banyakkan ibadat Mudah-mudahan dengan Belah kesihan Allah Ta'ala Tuhan selamatkan kita Ibadat kita tak mampu Menyelamatkan kita tuan-tuan Nak selamatkan kita hanya Allah Habis hampa buat ibadat Kami buat ibadat Mudah-mudahan Dengan ibadat kami ini Allah kasihan kat kami Dengan kesian Allah Belai kasihan Allah Kita terlepas semua azab-azab ni Mudah-mudahan Jadi kita tak tak terlepas Daripada berhajat kepada Allah Sebab itu kita kena Banyakkan ibadat kepadanya Perman Allah Ta'ala wa anna ila rabbikal mumtaha dan bahwasanya kepada Tuhanmu juga kesudahan Hampa tak mau jumpa Tuhan tak mau sembah Tuhan tak mau ibadat pada Tuhan hang nak lari mana mana nak lari kamu akan menghadap Tuhan juga akan jumpa Tuhan juga tapi tuan-tuan kita berhajat jumpa Tuhan dalam keadaan Tuhan redha kita Allah maja'al khaira ayyamina yawma nalqa wa anta radin anna ya Allah Tuhanku jadikanlah kesudahan hidupku hari aku berjumpa mu ya Allah dalam keadaan kau redha aku kita nak kita mati Tuhan redha kita bila Tuhan redha kita dia jemput kita masuk syurga ya Tuhan nafsul mutmainna Irji'i ila rabbiki mardiyah pada khuli fi ibadi wa khuli jannati Allah jemput kita masuk syurga itulah harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala ibadat kita yang tak seberapa ni tak mampu membawa kita ke syurga cuma kita harapkan sungguh-sungguh dengan ibadat kita ni Allah belah kasihan kat kita dengan belas kasihan Allah insyaallah kita selamat daripada segala azab sengsara di dalam kubur ketika nak mati dan ketika di akhirat nanti mudah-mudahan ha insyaallah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم احسن اخبارنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم اجعل خير ايامنا يوم نلقى وانت راض عنا وقت بالصالحات اعمالنا توفنا مسلمين والهقنا بالصالحين واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين